Baik. Pada malam ini tajuk yang diberikan kepada saya yang ditaklifkan ialah eskatologi. Eskatologi. Mungkin ramai di kalangan hadirin hadirat muslimin muslimat, mungkin ada yang dah pernah mendengar kalimah dan istilah ini, mungkin ada yang masih samar-samar dan keliru dengan perkataan dan istilah ini dan mungkin juga ada pada malam ni baru pernah dengar baru tahu adanya satu perkataan ataupun kalimah yang diistilahkan dengan eskatologi. Apakah yang dimaksudkan dengan eskatologi? Eskatologi sebenarnya ialah satu disiplin ilmu. Yang dibina satu disiplin ilmu yang dibentuk satu disiplin ilmu yang digarap permulaannya awalnya oleh ulama-ulama Islam kita sejak berabad zaman yang lalu kemudian diperkenalkan pada hari ini dengan satu lagi bentuk yang mana eskotologi ini boleh kita gambarkan sebagai ilmu fitan ilmu fitnah akhir zaman ataupun juga ilmu strategi perang juga termasuk pengistilahannya di dalam konteks eskatologi. Antara ulama-ulama yang dikatakan paling awal bermula dan mengasaskan ilmu ini walaupun secara tidak formal antaranya ialah Imam Al-Ghazali sendiri, Imam Abdul Fida, Imam Ibn Katsir, Imam Bukhari, Imam Ibn Majah, Imam Ibn Khuzaimah dan beberapa tokoh daripada kalangan ahli sufi dan kemudian ilmu-ilmu dan disiplin ini diteruskan oleh ulama-ulama pada zaman ini antaranya yang paling terkenal dan sering memberikan speak ataupun ceramah-ceramah berkenaan dengan eskatologi ataupun ilmu akhir zaman ialah Syekh Maulana Imran Nazar Husin juga Syekh Al-Aulaki Al Al-Alaikilani dah tak ada, dah arwah dia dah mati dibunuh. Ini adalah antara gambaran-gambaran yang jelas diberikan di hadapan mata kita. Apabila ada ulama-ulama di kalangan umat Islam yang bangkit untuk membongkarkan gerak kerja, agenda-agenda kejahatan dan kemungkaran mereka, pasti ada di kalangan ulama-ulama tersebut ada yang diculik, ada yang dibunuh, ada yang dipengapa-apakan oleh mereka dengan pelbagai cara supaya ilmu-ilmu yang disebarkan oleh ulama-ulama tersebut tertutup rapat maklumatnya, informasinya tidak sampai kepada rakyat-rakyat di kalangan orang biasa ataupun orang awam dan kita juga harus sedar dan faham untuk bermain dengan ilmu seperti ini anda seharusnya mempunyai hati yang cekal. Anda seharusnya mempunyai hati yang tabah. Anda perlu mempunyai hati yang tahan sabar. Sebab orang yang mendalami dan bermain dengan istilah-istilah dikatakan fitnah akhir zaman biasanya telinga kita akan sentiasa panas dicaci telinga kita akan sentiasa panas dimaki telinga kita akan sentiasa panas ditohmah bahkan kita akan dilabel dituduh dengan pelbagai-pelbagai labelan pelbagai-pelbagai gelaran kita dituduh pentaksub mungkin kita dituduh paranoid mungkin kita dituduh buang masa mungkin Perkara-perkara seumpama ini sudah melalikan kita dan membiasakan kita ini adalah antara rencah-rencah kehidupan, mehnah-mehnah, liku-liku dan tribulasi dalam sebuah seruan dan dakwah untuk bagi kita memperkenalkan kepada masyarakat awam tentang peri pentingnya kita mengetahui sekurang-kurangnya pada tahap biasa dan sederhana apakah yang dikatakan sebagai eskatologi. Di luar sana ramai yang bertanyakan pada kita, mana sumber yang kita ambil? Mana maklumat yang kita ambil untuk menjadikan disiplin ilmu ini sebagai satu perkara yang penting kepada umat Islam sekarang? Mungkin ramai kita yang terlupa. Bila kita membacakan tentang hadis Islam, iman dan ihsan, kita biasa menghuraikan dalam bentuk tiga komponen tadi tapi kita terlupa tentang soalan-soalan seterusnya yang ditanyakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita selalu bermula dengan akhbirni anil islam betul kita bermula dengan akhbirni anil iman betul kita bermula dengan akhbirni anil ihsan Lalu kita melengkapkan agama Islam kita semata-mata terdiri dengan tiga asas tadi Islam, iman dan ihsan Tetapi soalan daripada Jibril kepada Sayyidina Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tidak berhenti setakat itu Tetapi diteruskan dengan persoalan Akhbirni Anissa'ah Ceritakan kepada aku, khabarkan kepada aku tentang hari kiamat apa jawapan Nabi mal mas'ulu anha bi'alama minas sa'il? Sesungguhnya yang bertanya itu lebih mengetahui daripada orang yang ditanya. Rasulullah tidak jawab soalan tersebut, ceritakan aku tentang kiamat. Tetapi Jibril kelai soalan tersebut, akhbirni an amaratiha. Jelaskan kepada aku sebutkan kepada aku tanda-tanda hari kiamat. Lalu dijelaskan oleh Rasulullah walaupun dalam dua bentuk Antalidal amatu rabbataha. Suatu masa kamu akan melihat seorang ibu yang melahirkan anak-anak yang akan menjadi tuan wa antara al-hufata al-urata al-ala tari'a asya' ya tatawaluna fil bunya kamu juga akan melihat seorang yang tidak beralas kaki tidak berselipar al-urata yang fakir miskin sampai baju dia koyak compan camping al-alata yang fakir sungguh yang miskin sungguh ria asya' kebanyakan mereka cuma pengembala-pengembala dan penternak-penternak ya waluna -penternak. fil bunyan satu masa golongan inilah yang akan membina bangunan-bangunan pencakar langit ini jawapan daripada Nabi Walaupun kita sedar hakikat tanda-tanda yang diberitakan oleh Nabi Melalui hadis-hadis yang lain cukup banyak tetapi dalam konteks hadis Islam iman dan ihsan Rasulullah telah memberikan dua contoh tanda hari kiamat. Ini menunjukkan kepada kita bahawa kiamat itu pastinya akan berlaku. Tetapi untuk memberi kemudahan dan kefahaman kepada umat-umat dia di akhir zaman yang sudah terlepas zaman kenabian dan kerasulannya itu sudah pasti tanpa bimbingan dia lagi tanpa asuhan dan dakwah daripada nabi lagi kita sekarang bersendirian tetapi Rasulullah meninggalkan kepada kita pesan-pesannya daripada wahyu Al-Quran dan sunnah-sunnah dia. Jadi diberikan kepada kita tanda-tanda tersebut agar kita memerhati. Agar kita meneliti agar kita menzikirinya agar kita mentadabur dan menganalisa tanda-tanda itu sebelum kiamat yang sebenar datang menjengak kita bagaimana kalau tidak dikhabarkan tentang tanda-tanda tersebut adakah pasti kita semua akan bertemu dengan hari kiamat tanpa apa-apa persediaan pun nak bersedia tentang apa tanda pun tak ditinggalkan pada kami nak bersedia apa tanda pun tak diberitakan pada kami Dan ini antara kasih sayang Rasulullah pada kita Dengan meninggalkan sejumlah besar hadis-hadis tentang fitnah-fitnah Dan tanda-tanda kiamat di akhir zaman Baki lagi kerja kita lah Kerja Rasulullah dah selesai Sahabat-sahabat dah selesai Menyampaikan hadis-hadis baginda tadi Untuk sampai pada kita sekarang Baki lagi kita mempelajari dan mentadaburinya Untuk apa persediaan untuk kita Agar tidak terjebak dengan fitnah-fitnah yang dibawa oleh Dajjal di akhir zaman Tidak terjebak dengan fitnah-fitnah besar Yang memungkinkan boleh meragut akidah kita Fitnah yang boleh meragut agama kita Fitnah yang boleh meragut keyakinan, keimanan dan kepercayaan kita Kalaulah ilmu seperti ini dianggap paranoid Ilmu seperti ini dianggap pentaksub dan tidak berguna Itulah anggapan bagi anda Go on Tak ada masalah bagi saya Kalau tidak ada seorang pun yang mampu menerima dan hadam ilmu seperti ini Itu hak anda, itu masalah anda